Antara adapter yang support power melebihi 60 watt. Dan kali ni kita ada sebuah gun charger daripada Energy, iaitu Energy C6 Duo. Jadi okey tak ni? Apa menarik tentang adapter ni ialah dia didatangkan dengan international plug, yang mana anda boleh bawa mengembara ataupun jalan-jalan, bercuti dan sebagainya. Jadi jom kita try review. Apa yang menarik tentang adapter ni ialah dia punya kepala tu anda boleh tukar-tukar kan. Memang sesuai untuk orang yang suka jalan-jalan, bercuti dan sebagainya. Jadi jom kita review. Sebelum tu, dalam video kali ni kita ada giveaway daripada Energy. Jadi jom kita mula unbox dan juga review. Jadi jom kita buka kotak dia. Energy USB-C power adapter 63W kat sini, boleh guna laptop, mobile dan juga dia ada inner sheet protection. Dan dia datangkan dengan UK plug. Okay, sebabkan kita duduk Malaysia kan. Jadi jom tengok apa yang kita ada dalam ni. Kita buat keluar dulu. Alright, kita ini saja diberikan. First kali, kita ada penutup dia. Kalau anda tak nak guna, okay, anda boleh tutupkan dia. Macam tu je anda tutup. Okay, kalau mungkin anda takut lah simpan dalam beg, tiba-tiba dia macam ada tayar tajam ni kan. Kod nanti terbocor plastik ke apa kan. Okey, anda tutup. Kat sini kita ada spek yang agak, kalau nak baca ni agak pening kepala lah, tapi kita tahu dia punya maksimum hingga 63W. Dan kat sini kita ada adapter jenis UK. Anda sebenarnya boleh beli untuk world travel plug macam dia tulis kat sini, tapi anda kena beli beras ringan lah. Okey, saya tak pasti berapa harga dia, nanti saya akan check. Jadi kat sini anda buka ni dan anda pasang. Cara pasangnya agak mudah, anda masukkan dan anda pusing. Okey, dah settle. Jadi anda boleh guna untuk laptop dan sebagainya, yang boleh bawa ke mana-mana. Jadi macam mana dia punya prestasi? Jom kita review. Jadi macam unboxing saya tadi, anda dibekalkan dengan adapter ni dan juga anda dibekalkan dengan dia punya kepala. Dan cara nak pasang dia sangat mudah, anda hanya cucuk dan anda pusing. Bagi saya benda tu walaupun nampak simple tapi menarik, sebab anda boleh pasang dia punya body ni dengan pelbagai jenis arah macam ni kan. Okey, kepala dia macam ni tapi dia punya body kat belah kiri. Tak kisah anda nak buat manjang ke bawah ke atas ke kan. Tengok plug anda, kalau penuh sangat anda boleh buat lah macam mana ikut anda. Cumanya adapter ni harga dia agak kayangan sikit lah, yang mana harga dia sekitar 200 lebih. Saya ada sediakan link kat bahagian bawah kalau anda berminat nak beli. Dan adapter ni juga hadir dengan 3 tahun waranti. Jadi anda tak perlu bimbang, tak perlu risau. Sepanjang 3 tahun tu anda cubalah guna sebaik mungkin. Jadi first kali kita nak bincang tentang dia punya design. Okay, inilah body dia. Body dia sangat ringkas, sangat nampak nipis je kat sini. Tak berat sangat, bawa pergi jalan-jalan dalam beg pun okay. Kalau anda suka travel ke apa, saya tak sarankan anda beli 3 pin ni, sebab anda boleh pilih yang international set. Kalau beli 3 pin ni, anda kena beli pula dia punya adapter lain. Macam tengok dekat kotak ni, dia tulis world adapter, yang mana anda kena beli secara berasingan kan. Ha, rugilah pula. Kalau anda memang suka jalan-jalan, travel luar negara ke apa lepas COVID ni, apa kata anda beli je yang siap-siap. Dan kat bahagian belakang ni kita ada 2 port. Okay, 2 port ni ialah USB Type-C. Apa yang saya suka tentang kebolehgunaan dia ialah anda boleh guna untuk pelbagai jenis device peranti anda. Tak kisah, mungkin laptop, mungkin smartphone kan, asalkan anda boleh cucuk USB Type-C kat belakang ni. Dia boleh support sehingga 20 volt dan juga 60 watt untuk satu jenis device. Dekat sini kan, yang mana bagi saya 20 volt 60 watt tu memang dah tinggi sangat dah. Boleh charge laptop kalau anda ada macam MacBook ke apa kan. Simple, MacBook punya adapter charger pun agak berat dan tak sesimple yang ini. Selain daripada itu juga, dia support dynamic allocation power, yang mana kat sini dia boleh pecahkan power. Okey, contoh kalau anda plug satu jenis kat bahagian atas ni je dan anda punya device tu support 60W, jadi dia akan charge, dia akan pump 60W. Katakanlah anda charge dua device sekaligus, okey, dia akan bahagilah tengok device anda. Mungkin kat atas ni 18, kat bawah yang bawah ni mungkin dalam 45. Jadi kalau 45 tambah 18W, kat sini jadi 63W. Sebab itulah Energy iklankan sebagai 63W. Untuk keselamatan juga, anda tak perlu risau sangat. Katakanlah anda ada device yang mungkin device lama kan, device yang tak support fast charging pun, tapi anda guna adapter ni, dia akan cuba untuk push power yang paling tinggi yang device anda support. Dan kat sini juga dia support serendah 12W 1.5 ampere. Sebab ada juga device yang tak ada fast charging, dia akan support yang
kurang lah yang lower-lower ni lah. Jadi adapter ni dia tak rosakkan sebab dia ada chip yang mana dia pintar, dia boleh tahu. Okey, hari ni macam tak boleh support tinggi sangat. Kita support bagi ngam-ngam. Okey, cukup. Selain pada tu juga, dia ada inner shield yang mana dia boleh support daripada short circuit dekat sini kan, litar pintas. Keselamatan dari segi over temperature pun ada kat sini dan juga over current yang mana kalau ada macam terlebih ada macam kilat kat luar kan. Yang ini dia boleh kawal lagi. Jadi macam saya janjikan tadi, kita ada giveaway kan. Inilah giveaway dia, iaitu satu set pada energy adapter, USB power adapter yang saya tengah review sekarang. Jadi cara nak join dia ialah anda kena pergi dekat saya punya YouTube, anda kena tekan subscribe dulu dan butang loceng. Yang kedua pula, anda kena komen nama brand dia iaitu energy dekat bahagian komen. Dan yang ketiga, anda kena share video dekat YouTube tu. Nanti saya akan pilih satu pemenang dekat situ. Mungkin saya akan buat live ataupun saya akan buat video berasingan untuk umumkan. Harga 200 lebih ni, anda tak nak ke? Tarikh tutup untuk anda masuk ni ialah 30 Ogos. Kemungkinan saya akan announce pada 31 Ogos 2021 untuk pemenang Energy Adapter USB Type-C 63W. Jadi, apa anda rasa tentang adapter ni? Adakah anda rasa dia macam berbaloi dengan penawaran 3 tahun waranti dengan dia punya kualiti yang agak bagus dan kebolehgunaan yang agak bagus kat sini? Boleh guna untuk laptop, boleh guna untuk smartphone anda dan pelbagai jenis device lagi. Apa kata anda tinggalkan komen dekat bahagian bawah. Dan macam biasa, jumpa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.